Yes, kita tengok sekeliling. Nak ada condong Teluk Intan di negeri Perak. So, rasa sebenarnya tempat ni dulu apa tokong lah. Kalau saya tak silap lah. Kalau saya salah, tolong betulkan. Banyak betul kamera dia. Weh, kamera setiap sudut. Tu tengok. Memang ah. Apa? Pesan eh? Ha. Setiap sudut. Nampak eh? Ha. Kita zoom. Setiap sudut ke lampu. Tengok dulu, jom. Tengok mana. Tahu ah tuan. Mana? Tak tahu putih, tak tahu putih. Ha, tu ada ada perempuan dekat atas. Menara condong, menara condong Teluk Intan. Okay guys, jika datang ke Teluk Intan, bolehlah tengok warisan Teluk Intan. Okay, seterusnya Pulau Bangau. Okay, kita tengok ketiga Madrasah Al-Ihsaniyah. Banyak lagi lah, gereja, tokong, kuil, ada bangunan mahkamah lama, okay, jematan Sungai Bidol, seterusnya Balai Poli Lama, memorial perang Hilir Perak, ada, okay, banyak lagi lah yang ada di sini. Macam-macam lagi antara makanannya, makanan di Teluk Intan kita boleh pilih lah. Macam-macam Mastan Gani, restoran Udagala dan macam-macam lagi. Okay. Jangan lupa datang ke Teluk Intan. Okay guys, saya berada di Menara Condong Teluk Intan. Okay guys, jangan lupa subscribe saya punya video. Tolong support, sama-sama kita tolong. Okay. Nah, beginilah keadaan Teluk Intan pada waktu malam. Ini agak ramai juga. Okay guys. Okay guys, jumpa lagi. Jangan lupa subscribe Edi Borneo. Comment dan share. Right, thank you. Ada jumpa sini ke? Tak ada orang. Tak apa. Tak habis dah, tak apa. Nak cili potong? Eh, boleh juga cik. Kalau ada orang, boleh juga cili potong. Tak apa.